For each set of the quantum numbers, state the orbital and determine the maximum number of electrons that can occupy each orbital. Jadi N adalah energy level dan L mewakili shape of orbital. Kita mempunyai orbital S, P, D, F yang mana untuk orbital S, L diwakili dengan kosong, orbital P, L diwakili dengan nombor 1, D, L diwakili dengan 2 dan F, L diwakili dengan 3. Maka bagi set yang pertama, apabila N2, L1 dia merujuk kepada orbital 2P dan maksimum elektron di dalam orbital P adalah 6. Bagi set Y, N adalah 3 dan L sama dengan 2 merujuk kepada orbital D, bermaksud kita mempunyai orbital 3D. Dan bagi 3D, maksimum elektron occupy adalah 10. Dan bagi set yang ketiga, N adalah 5, L kosong, maka dia adalah orbital 5, kosong diwakili oleh S. So, orbital 5S, dan untuk S orbital, elektron yang maksimum adalah 2 sahaja. Seterusnya, what values are permitted for the following angular momentum quantum number L for an electron with N equal to 4? Jadi diberi kepada kita nilai N sama dengan 4 dan diminta kita untuk menyatakan nilai L yang mungkin bagi N sama dengan 4. Nilai L adalah sentiasa kurang daripada nilai N. Jadi L yang mungkin adalah dari 0, 1, 2 dan 3. Kita perlu pastikan bahawa nilainya kurang daripada N. Untuk soalan seterusnya, soalan B, kita diminta memberikan magnetic quantum number M for an electron with L equal to 3. Apabila L sama dengan 3, maka M adalah, nilai bagi M adalah positif negatif bagi nilai L. Justru apabila L kita adalah 3, maka M kita bermula daripada negatif 3 sehingga positif 3. Jadi kita akan ada kosong. Di sini kita akan ada negatif 2, negatif 1. Selepas kosong kita akan ada positif 1 dan positif 2. Maka nilai M yang mungkin apabila L sama dengan 3 adalah negatif 3, negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1, positif 2, positif 3.